And a special guest. Online, asal tu boleh kita nak akan komplain macam ni. Nanti kita tak dok, asal tu lawan nanti tu hehe. Balau macam, hehe macam tu ni main hati tu hehe. Ani halau, kembali tu ni kembali. Kah tu peni, pay nak ah, nak soal kan peni, Indonesia kan peni, ah timu, timu restoran asina. Kau tu tu ikhlas eh, cuma tapi kalau Jauh selain sijili, ani he, Fuji Sushi Company ni mise, cuma tampil kenalom. Ka he cek tiga jumbo, ka, lazim ho, ka, acah di lima cek he. 3 minit. Ka he cek tiu ka, he cek tiu. Kakak, that's a movie. That's a movie. That's a movie.